Assalamualaikum, selamat pagi murid-murid tahun 1. Hari ini cikgu akan terangkan tentang peraturan-peraturan sekolah dan adab dengan guru semasa menuntut ilmu. Peraturan sekolah rendah bagi murid lelaki dan perempuan. Tata cara pemakaian. Bagi pelajar lelaki, tanda nama murid dan lencana ditampal di sebelah kiri kemeja, manakala pelajar perempuan di bahagian kiri tudung, dan murid lelaki akan memakai tali leher. Pelajar lelaki juga akan memakai seluar panjang berwarna biru gelap. Murid juga boleh menggunakan kasut yang berwarna hitam ataupun berwarna putih. Jika kasut hitam, stoken akan berwarna hitam. Kalau kasut putih, stoken akan jadi berwarna putih. Dan manakala pelajar perempuan akan memakai baju kurung dan bertudung warna putih. Kain susun tepi berwarna biru gelap. Manakala pelajar yang non-Muslim akan memakai blouse putih lengan pendek dan pinafore berwarna biru gelap. Ini adalah contoh pakaian murid ke sekolah rendah. Seterusnya, yang pertama, peraturan yang pertama, pelajar lelaki hendaklah berambut pendek dan kemas dengan memasukkan baju ke dalam seluar dan bertali leher. Yang kedua, pelajar perempuan beragama Islam hendaklah bertudung dan menutup aurat. Bagi pelajar non-Muslim, boleh berambut panjang tetapi tidak berwarna dan sentiasa kemas. Peraturan yang ketiga, pelajar tidak dibenarkan membawa handphone ke sekolah dan pelajar perempuan tidak boleh memakai barang kemas ke sekolah. Jika pelajar memakai barang kemas atau membawa handphone tanpa pengetahuan guru, jika berlaku kehilangan, itu merupakan tanggungjawab pelajar sendiri. Keempat, jangan keluar dari kawasan sekolah tanpa kebenaran guru besar, penolong kanan pentadbiran atau guru bertugas mingguan. Kelima, murid yang tidak hadir ke sekolah hendaklah mempunyai surat doktor. Jika murid sering tidak hadir ke sekolah, surat amaran pertama, kedua dan ketiga akan dikeluarkan sebelum tindakan selanjutnya diberikan kepada murid. Dan peraturan sekolah yang terakhir, murid-murid hendaklah menjaga kebersihan dan kesihatan diri, bilik darjah, tempat makan dan kawasan sekolah. Seterusnya, kita tengok pada adab murid-murid dengan guru semasa menuntut ilmu. Pertama, murid mestilah menghormati guru-guru, kaki tangan sekolah, pengawas sekolah, ketua kelas, pelawat-pelawat dan rakan-rakan. Kedua, berdiri tegak ketika menyanyikan lagu Negaraku, lagu Negeri Terengganu dan lagu sekolah. Murid hendaklah menyanyi dengan penuh semangat dan tangan berada di sisi. Ketiga, murid hendaklah sentiasa mengamalkan budaya memberi salam kepada guru, pelawat dan semua warga sekolah apabila bertemu dan memaniskan wajah untuk senyum. Keempat, murid hendaklah meminta izin dan memberi salam terlebih dahulu sebelum masuk ke kelas, pejabat, bilik guru dan sebarang bilik di sekolah. Kelima, jangan membuat bising semasa ketiadaan guru di dalam kelas. Dan adab yang tak akhir sekali, sentiasa mengamalkan budaya mengucapkan terima kasih apabila menerima sesuatu daripada guru
atau sesiapa sahaja. Jadi hari ini cikgu nak murid-murid cikgu untuk membuat tugasan. Tugasan pertama ialah murid-murid kena senaraikan dua peraturan sekolah yang kamu tahu berdasarkan video yang cikgu berikan. Yang kedua, nyatakan dua adab dengan guru semasa menuntut ilmu. Murid-murid hendaklah membuat rakaman suara dan jawapan dihantar ke dalam grup kelas setelah selesai menonton video ini. Selamat mencuba semua. Bye!